Nak apa? Nak muffins. Tak nak. Dia tak nak makan. Kita makan bila awak lapar. Kenapa awak pandang saya ni? Sebab saya suka pandang awak. Yelah, tapi kenapa awak pandang saya? Ada apa? Gila. Awak, kenapa sangat awak nak kawan dengan saya ni? Ha? Sebab saya suka kawan dengan awak. Awak, dah tak ada orang lain ke awak nak kawan? Ha? Kenapa awak nak kena kawan dengan saya? Memang dah tak ada orang lain. Awak tahu tak? Berapa ramai lelaki kat KL ni yang boleh awak kawan? Kenapa saya? Saya ni tak ada apa-apa. Awak buah berangan ni stall je ada. Tak nak. Maafin ni. Makan tau bila awak lapar. Kenapa awak saya? Sebab saya tahu awak akan jatuh cinta dengan saya. Walau ku tiada di sini, ku tetap ingat.